Hakim Nazlan ketika ini berdepan serangan daripada kumpulan tertentu menjelang perbicaraan rayuan kes SRC Najib di Mahkamah Persekutuan tidak lama lagi. Sekiranya Najib kalah lagi dalam perbicaraan rayuan kali ini, berkemungkinan bekas Perdana Menteri itu akan terpaksa menjalani hukuman penjara yang sudah dijatuhkan ke atasnya. Portal Malaysia Today milik blogger Raja Petra Kamarudin baru-baru ini mendakwa Nazlan mempunyai kekayaan yang tidak dapat dijelaskan sumbernya. Nazlan kemudian membuat laporan polis berhubung artikel itu. Pasukan Pogam Najib sebelum ini juga mendakwa Nazlan mempunyai konflik kepentingan dalam kes 1MDB. Mahkamah Rayuan sudah mengekalkan keputusan itu tahun lepas dan Najib kini sedang merayu kes itu di Mahkamah Persekutuan, peringkat terakhir dalam perundangan bagi Rayuan.